Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Betul. Yang betul untuk orang Kuala Kerai dan untuk orang Malaysia soalan saya soalan nombor dua. Sila yang menteri. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Salam satu Malaysia. Terima kasih uh, kepada Datuk Yang Dipertua. Terima kasih juga kepada Yang Berhormat Kuala Kerai di atas soalan yang dikemukakan. Uh, Datuk yang Petua, Hospital Kuala Kerai yang sedia ada adalah merupakan sebuah hospital pakar yang kedua di Kelantan selepas Hospital Kota Baru yang mempunyai sebanyak 120 buah katil. Untuk pengetahuan yang berhormat Kuala Kerai, kerajaan memang bercadang untuk membina hospital baru bagi menggantikan hospital sedia ada di Kuala Kerai dalam rancangan Malaysia yang ke-9 ini. Untuk tujuan itu, kerajaan telah pun membeli sebidang tanah seluas 100 ekar di Kuala Kerai. Walau bagaimanapun, pembinaan projek hospital tersebut dijangka dapat dimasukkan di dalam cadangan projek rancangan Malaysia yang ke-10. Pembinaan hospital ini akan dilaksanakan secara tender terbuka dan bukan build operate transfer seperti yang dicadangkan. Walau bagaimanapun, buat masa ini Hospital Kuala Kerai sedia ada sedang dilaksanakan satu projek naik taraf dewan bedah dan CSSD ataupun central sterilization services department dengan izin bernilai 7.54 juta dan projek ini sedang berjalan dengan lancar. Terima kasih. Ya, Ahmad Kuala Kerai. Terima kasih. Tuan-tuan, terima kasih Timbalan Menteri. Um yang menduka ceritakan ialah apabila hospital yang sudah dipersetujui dengan pelan dan juga tanah telah disediakan begitu luas 100 ekar ni luas untuk sebuah hospital yang cantik jadi rakyat Kuala Kerai menunggu tiba-tiba dimaklumkan bahawa ianya akan ditangguhkan kepada RM10 RMK10 alasannya seperti biasa tidak cukup peruntukan saya membangkitkan soalan ini Tuan Ketua uh, mengenai kemungkinan uh, build operate transfer ini, bukan untuk uh, swasta uh, syarikat swasta yang terbuka tetapi beberapa syarikat besar di Malaysia, seperti Petronas misalnya, yang merupakan uh, salah satu syarikat lead agency di ECR, apakah salahnya kalau mereka boleh melaksanakan projek ini, dan uh, tidak perlu operate pun, terus transfer atas nama kepentingan rakyat Kuala uh, Kerai dapat membina sebuah hospital yang yang cantik dan cepat dan disegerakan. Itu yang pertanyaan saya ada sama sama ada kita boleh memikirkan peluang untuk menyegerakan uh, pembinaan hospital baru ini kerana yang lama seperti disebut oleh Timbalan Menteri sedang dinaik taraf tetapi tidak cukup sebagai ya. hospital terbesar kedua di negeri Kelantan. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat. Uh, untuk pengetahuan yang berhormat uh, peruntukan pembangunan di bawah Kementerian Kesihatan di bawah Rancangan Malaysia ke-9 adalah sebanyak 10.7 uh, bilion namun pada kajian separuh penggal sejumlah 259 juta telah dikurangkan daripada jumlah tersebut menyebabkan kementerian perlu mengatur semula projek-projek pembangunan mengikut keutamaan prasyarat untuk sebuah projek itu diteruskan apabila projek tersebut memenuhi tiga prasyarat yang telah ditetapkan yang berhormat iaitu jika terdapat tapak ataupun tanah untuk pembangunan dan keduanya adalah project brief dan ketiganya adalah peruntukan untuk masalah uh, hospital Kuala Krai yang baru ini masalah yang dihadapi adalah bukan saja kita kekurangan peruntukan namun tanah yang diperolehi juga agak lewat Uh, selepas uh, kajian separuh penggal namun seperti yang saya katakan tadi yang berhormat um, uh, pihak kementerian ya akan uh, memastikan bahawa ianya akan dilaksanakan di bawah rancangan ke uh, Malaysia, Malaysia yang ke-10 sekiranya pihak ja Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan mengemukakan cadangan ini di bawah uh, rancangan Malaysia ke-10 dan akan diberikan keutamaan uh, pem, uh, untuk menyentuh mengenai pembinaan secara build operate transfer ataupun BOT yang berhormat ianya lebih kepada konsep PFI ataupun direct nego yang buat masa ini hanya dilaksanakan dengan kelulusan yang amat berhormat Perdana Menteri pengalaman lepas mendapati projek direct nego ini telah menyumbang kepada banyak projek yang tidak dapat dilaksanakan kerana kos projek direct nego ini adalah tinggi sehingga mencecah sehingga 20 hingga 30%. Jika dibandingkan dengan projek yang ditawarkan secara tender terbuka dengan peruntukan yang terhad dalam Rancangan Malaysia ke-10, maka peluang untuk melaksanakan secara direct nego ini adalah sukar. Tapi yang paling penting yang dihormati pada ketika ini, kerajaan khususnya Kementerian Kesihatan belum bersedia untuk menjadikan pembangunan fasiliti klinikal uh, melalui cara PFI. Uh, namun insyaAllah yang berhormat seperti yang saya katakan tadi ianya telah disenaraikan di bawah rancangan Malaysia yang ke-10 dan uh, sekiranya pihak uh, Jabatan Kesihatan Negeri merasakan ianya merupakan keutamaan di negeri Kelantan, sudah pasti Kementerian akan memastikan bahawa pembinaan Hospital Kuala Kerah yang baru akan dilaksanakan. Terima kasih. Saya jemput yang berhormat Datuk Haji Baharom bin Muhammad.